Nabi SAW bersabda, siapa yang menutup aib saudaranya di dunia, Allah akan menutup aibnya di dunia dan di akhirat. Barang siapa yang membuka aibnya di dunia, membuka aib saudaranya di dunia, Allah akan buka aibnya di dunia dan juga di akhirat, walaupun dia melakukan maksiat dalam keadaan sembunyi-sembunyi. Dan hari ini yang menyedihkan, banyak isteri buka aib suami atas dasar meluah perasaan. Dan bahaya sangat luah perasaan ini akan berlaku bila Allah turunkan ujian dalam rumah tangga. Bila dia rasa sedih, kecewa dengan suaminya, lalu dia perlu cari seseorang untuk mendengar. Dan dia cerita bukan sebab apa, bukan nak cari jalan penyelesaian, tapi sekadar nak luah perasaan. Tapi kalau nak cari jalan penyelesaian, ia dibenarkan. Itu pun tidak boleh buka semua aib, supaya tak jadi isteri yang kufur dengan nikmat. Sebab ketika diuji, jangan lupa saat-saat nikmat, saat bahagia, saat gembira. Mesti pada suami itu ada kebaikan, takkan semuanya keburukan belaka. Dan bahayanya yang disebut dalam hadis Nabi SAW, bila wanita bertanya, muslimah bertanya, ya Rasulullah, apakah sebab seorang wanita itu masuk ke dalam neraka? Lalu Rasulullah menjawab, iaitu mereka menyakiti hati suaminya dengan lidah mereka, dan mereka tidak mensyukuri suaminya. Kemudian yang ketiga Nabi sebut, seseorang wanita itu apabila dia tidak menyukai sesuatu terhadap suaminya, dia boleh melupakan segala kebaikan suami. Minta maaflah kalau saya sebut tentang wanita je, nanti kita sebut pasal lelaki juga. Sebab dulu saya kerja perunding cara rumah tangga masa di JAKIM, di Jabatan Agama Islam Negeri Sembilan dulu. Saya perhatikan hadis Nabi ini memang betul. Dan saya melihat bagaimana wanita yang tabah, yang kuat, lalu diuji oleh Allah, lalu dia mengeluarkan kata-kata yang sangat merugikan diri sendiri. Contoh, wanita datang, ustazah, saya menderita dengan suami saya 30 tahun. Hidup saya menderita. Saya dah tak boleh tahan dah. Kalau ustazah tahu cerita saya, cerita panjang-panjang. Kemudian saya akan tanya beberapa soalan. Minta maaf puan kalau soalan ni lari daripada topik puan. Suami puan pernah tak ajak puan pergi makan kat kedai makan? Pernah. Suami puan pernah tak bagi duit belanja? Adalah. Suami pernah belikan baju? Ada. Pernah tak bawa pergi jalan-jalan? Ada. Pernah tak bawa balik kuah pisang? Banyaklah. Lepas tu saya tanya, puan, tadi puan cakap menderita sepanjang 30 tahun, macam tak pernah langsung ada bahagia, macam tak ada kebaikan langsung, macam hari-hari tu buruk-buruk. Tak adalah macam tu ustazah, ibarat saja tadi tu. Jadi saya kata bahaya puan. Ini hadis Nabi sebut, dia antara ciri-ciri wanita neraka, ahli neraka. Wanita dicampakkan ke dalam neraka apabila dia tak suka tentang suaminya, lalu dia melupakan segala kebaikan suaminya. Na'udzubillahi min zalik. Dan saya nak bacakan satu hadis Nabi yang sahih. Nabi bersabda, sesungguhnya Allah memalingkan wajah ataupun Allah enggan memandang seorang isteri yang tidak berterima kasih kepada suami dan dia tidak memerlukan suaminya. Ini ujian bagi wanita hari ini yang berkejaya contohnya. Wanita yang berdikari contohnya. Sampai peringkat dia kata, terkeluar pada mulut dia kata, saya ni suami ada ke tak ada sama je ustazah. Sebab semua saya tanggung. Saya sebenarnya tak perlu pun ada suami. Suami saya macam tak berfungsi pun ustazah. Allahu Akbar, Masya Allah. Sebab apa? Inilah ujian bagi wanita itu masih ada suami tu. Dalam keadaan tersebut, wanita terlalu mudah leka dan boleh rasa sombong dengan kelebihan yang Allah berikan. Sebab dia rasa bangga dengan apa yang dia ada, dia rasa dia lebih hebat dan sebagainya. Na'udzubillahi min zalik. Sebab itu saya ulang lagi sekali hadis tersebut. Nabi bersabda, Allah enggan memandang, Allah tak pandang wanita. Maksudnya di padang mahsyar kelak Allah memalingkan wajah. Allah benci kepada wanita yang tidak berterima kasih kepada suaminya dan juga tidak merasakan keperluan kepada suaminya, sampai dia buat tak endah dan sebagainya, ataupun terkeluar kata-kata seumpama tadi. Jadi subhanallah, dengan adanya suami, Allah menjadikan kita suami itu laluan kita ke syurga. Iaitu antaranya dapat redha suami. Yang kedua, pahala sabar dengan suami, pahala mendoakan suami. Ustazah, dah 30 tahun saya berdoa untuk suami saya belum berubah. Alhamdulillah, puan dapat pahala 30 tahun berdoa. Kalau hari ini berdoa, esok terus makbul, puan doa tak lagi? Tak adalah ustazah, dah dapat.
Maksudnya, kadang-kadang mungkin kita ingat dengan cara itulah kita dapat nikmat Allah. Bila Allah makbulkan doa kita, rupanya nikmat yang lebih besar yang Allah beri hasil daripada doa yang tertangguh. Bila ada suami, ada seseorang yang selalu kita istiqamah berdoa, sebab dia orang yang paling dekat dengan kita dan hidup kita sangat terkesan dengannya. Tapi kalau orang luar, kita mungkin berdoa masa kita tengok sekali tu je lah. Tapi sebab dia adalah housemate dan juga roommate, kan, rakan serumah, rakan sebilik kita, jadi rapat sangat dengan kita, sangat terkesan hidup kita dengan dia. Jadi kita selalu banyak mendoakannya. Masya Allah, Allahu Akbar. Mudah-mudahan kita tidak mempunyai ciri-ciri wanita ahli neraka tersebut. Amin ya Rabbal Alamin.